rasa sihat kan, tak ada masalah kan, rasa ya, kesihatan sebelum ni kan, rasa macam semangat, bagi semangat kan. Sudah 3 bulan, penghuni ini yang dikenali sebagai Zul berada di Anjung Kelana. Kemahiran yang dipelajari selain sokongan pihak berkenaan meyakinkannya untuk menjalani hidup selepas pandemik berakhir. Aktiviti program banyak lah. Daripada pemadam, daripada apa, macam melukis kan. Kita ada teacher kita lah. Macam cara macam mana untuk membaja, bercucuk tanah, menggemburkan tanah kan. Saya rasa bersyukur kan kepada WKR kerana yang mana banyak memberi bantuan jasa kepada kita orang kan, untuk membina hidup semula kan. Selama ni agak tembang sikit kan. Saya berterima kasih pada pihak kerajaan kerana membantu memberikan suntikan COVID di Anjung Kelana ni.